Ayo kita berlari ke ufuk mega. Capailah tanganku, usah gentar sahabatku, kita kan bersama selamanya. Ayo hemparkan mimpi-mimpimu, usah ragu lagi, serahkan semua. Terus sedih nak kalah ke? Ya, Ma. Aku nak habiskan di sini cepat. Ya ke? Itu bukan mak kau yang cakap atas kaki semalam. Macam tak apa? Apa? Relax! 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 Ke garisan. Sedia. Aku tak faham lah. Kenapa sekarang 100 meter ni boleh 3 orang yang menang? Okey, majoriti pengadil dah setuju yang kamu 3 sampai serentak. Memang tak pernah jadi sejarah. Tapi kamu patut bangga sebab kamu mencipta rekod. Rekod apa? Sekarang kau 3 orang. Ma'alah, kau kecoh apa, Ben? Tahu pengadil, eh? Budak ni memang bising sikit. Kalau kau tak suka, pergi balik sana. Kau nak buat apa? Kau nak buat apa? Kau ni macam budak-budak lah. Eh, kalau kau tumpuk dia problem settle ke? Positif lah sikit ni. Sabar. Jawatan utasa dah tentukan yang kamu bertiga akan dipertemukan dalam satu pasukan. Dalam acara 4x100 meter. Jadi, kamu akan dipertemukan dengan guru setia untuk kem latihan selama 2 minggu. Harap kamu satu lah. Saya duduk dulu. Kau usiam dia! Kau diam! Kau diam! Dia bising lah. Mak Ang lah. Ya? Mak. Okay. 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 Bangun lagi? Konjong. Kan besok? Tahu dia. Pot sabre. Ini, ini. Mana, Pak? Nah, sabre mana. Nah, this. Rumba thanks, Pak. Rumba thanks, Ma. Yanak putih rendah betul kuda. Yanak putih rendah lah. Sendosma sabar. Romana lah jalan malah sabte. Ile ya. Nang kita angkut nombor nanti solong. Yang kita dua betul guna rumba sendosnya berterikinya. Rumba perma berterikinya. Seri ya. Seri. Allah sabpuno. Kandi bapa. Sabrnya. Ini sabpuno. Yes. Setis. Apa? Nah. Mana kaya? Orchinna gift. Ya. Rendah berterikin dua plan penting sana. Yang bagus. Pa, ini dah lekam buat pucuk phone pa. Anak seran balai, tapi apa orang ni ya? Adik peti ni kau la pernah. Yang nak Wendy dalam orang ni orang. Kurun bete perio, nanti perio ni kapat tu. Kandi ba kapat tu pa. Seria? Kandi ba tera pa. Sendiri cuma satis. Mba happy orang main, lekam buat pucuk phone ma. Alam jadi apa dek? Mula alam cepat. Nih kita tu nih apa dek? Ma, tuan tu pakai lemah. Tuan tu nak main berus selfie dek. Sabar jadi. Sabar ya. Ya, Cik. Cash atau kredit? Cik, sebenarnya saya ada ni sahaja. Cik, RM476? Ya, saya faham. Tapi anak saya, dia suka makan dekat sini sebab restoran favorit dia. Dia menang dalam sukan. Cik,
Ini bukan restoran mamak, cik. Tepi jalan. Restoran ni 5 bintang. Ya, saya faham. Tapi... tapi... cik, jam jam ambil jam ni boleh tak? Sebab ini jam perkahwinan saya, cik. Cik ambil jam ni boleh? Jam ni mahal, cik. Tolong, cik. Jangan malukan saya depan anak saya, cik. Kali ni je, cik, saya boleh tolong. Lepas ni, kalau tak ada duit, jangan makan kat sini lagi, cik. Terima kasih banyak, cik. Saya跑,天天saya跑,saya跑可以赚钱吗? 以后我老了,你怎么样养我? 我带你去学校是求学的,不是去赛跑的。 每天这里跑,那里跑, 跑来跑去,跑来跑去, 有没有前途? 有没有前途? 我只是要证明给你看,我们运动员是可以的。 证明什么? 证明什么? 我们是做生意的,要赚钱的。 你去跟人家学什么赛跑? 我明天就把你的运动员,运动鞋全部丢掉。 你是在讲什么? 这是我的梦想耶。 我跟你讲,终于有一天我一定会证明给你看, 你是错了, 没有用的孩子, 没有出息。 Selamat pagi. Mak awak ni bangun ini. Mak nak kena siapkan semua ni. Kejap lagi kan hantar dekat Makcik Isah. Okay. Bila yang Syah cakap Syah nak kena pergi apa tu? Kamp sukan? Hmm? Kamp sukan? Bila nak kena pergi? Yang tu. Hari ni ada apa? Minggu depan. Minggu depan pergi dekat sana 2 minggu. Tapi kat sana mak tak payah risau lah sebab makanan, minum semua dia orang sediakan. Mak tak payah bagi duit 1 sen pun tak payah. Pergi sana buat baju, buat diri. Muka mak ni nampak macam risau tak? Tak kan? Mak ni comel-comel pula pagi-pagi ni. Kalau kena bawa keluar duit sekalipun, mak akan cari duit dekat anak kesayangan mak ni. Tahu tak? Jadi awak bertiga ni lah yang cipta rekod baru dalam sejarah 100 meter eh. Rekod bawa badi lah. Rekod bawa badi, I like that. Baiklah, saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Johari. Awak semua boleh panggil saya Coach. Saya dilantik oleh pegawai pendidikan daerah untuk melatih awak semua dalam acara 4x100 meter. Peraturan yang paling penting bila mana awak dah menjejakkan kaki ke dalam kamp ni, setiap apa yang saya suruh buat semasa dalam latihan awak kena buat eh. Dan setiap apa yang awak nak buat semasa dalam latihan awak kena minta kebenaran saya dulu. Faham? Faham, Coach? Okey, saya anggap soal peraturan ini jelas walaupun seorang je yang menyahut tu. Hampir saya terlupa. Awak akan ada seorang lagi rakan dalam pasukan awak ni. Sekejap lagi saya akan perkenalkan dia pada awak semua. Okey, tak apa. Jadi sebelum tu saya nak awak semua balik ke dorm, simpan dan jumpa saya dekat court. Okey, saya bagi masa 10 minit dari sekarang. Go, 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 go. Benda kau bebel ni, cakap laju sangat. Jom. Jom. Macam baik eh, bawa kipas ni. Saya tak ada sama guna ni. Oh, ini pula. Eh, belah. Kau belah? Kau tak payah nak mengada-gada nak ambil tempat aku. Kau belah. Eh, segabut sangat. Apa hal? Engkau lah apa hal? Kau kaki tak cuci semua, selamba ni atas kaki aku, kau siapa?
Aku Enan. Budak sekolah sini. Aku join tim korang. Aku dengar korang ni pecah rekod lari 100 meter serentak. Eh, tak ada, tak ada. Aku nak tidur bawah kipas. Eh, kau tak payah serabut. Aku ambil ini ke kawan-kawan aku. Aku sampai dulu tau. Masalahnya aku letak dulu barang-barang aku dekat atas ni. Kau faham? Aku pegang pula. Aku tahu macam mana nak bagi katil ni kat siapa. Macam mana? Kau percaya kat aku tak? Kau percaya kat aku tak? Okay. Woi, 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 woi. Kau ni pengotor lah. Tahan tidur. Terima kasih. Bagi balik aku punya bantal. Eh, bantal pula beg tu eh. Keren, bok. Awak dah langgar arahan saya yang pertama di hari yang pertama. Tempoh 10 minit yang saya bagi tadi dah terlebih 1 minit 42 saat. Tapi tak apa. Saya boleh maafkan. Okey. Saya rasa ini kali pertama awak masuk dalam acara 4 x 100 meter. Bermakna awak kena ingat eh. Awak semua sekarang ni bukan lagi peserta solo. Awak peserta berkumpulan. Dan setiap kesalahan kita takkan salahkan individu. Kita salahkan satu kumpulan. Sama juga kalau awak semua menang, kita takkan sanjung individu, kita sanjung satu kumpulan. Nah, kita tahulah siapa paling slow dalam tim ni. Alah, biasanya coach. Orang yang lembab yang bersuara. Alah, kena diri dia ni bagus-bagus. Dah. Tak payah nak bertekak. Hari ni, kita akan tentukan siapa yang akan jadi first runner kita. Kedua dan seterusnya. Okey. Faham, coach? Boring. Nama awak? Lee dah. Lee Siu Meng. Panggilan Lee. Atau awak ada idea yang lebih bagus, Lee? Ayolah, coach. Okay, get ready. Kaki aku kram ni kalau kalah, tak tahu lah. Fokus. On your mark. Get set. Go. Kita dah tentukan Syah akan jadi runner pertama kita. Wow. Kedua Satish, ketiga Lee dan awak keempat Enan. Enan, aku nak tanya kau sikit. Apa special sangat pasal kasut kau tu? Sampai kau jaga macam perempuan. Kalau korang nak tahu, ini kasut kembar aku. Ha? Uish. Weh, kau ada kembar? Uish. Weh. Alah. Tidak. Kau yang mana satu? Itu gambar aku dengan kembar aku masa kita jadi pelari pecut sekolah bawah 15 tahun. Kembar aku ni, dia memang aktif dalam olahraga. Dia juga terkenal kat kampung aku sebab dengan perangai dia yang terlalu baik. Tapi itulah aku nak bagi tahu korang. Nasib malam ni selalu berdendam dengan orang yang baik. Ada hari tu, mak aku suruh aku pergi kedai. Tapi dia yang beria nak pergi. So aku duduk rumah. Dia gemak. Dia kata aku pandai jaga mak. Sekarang baru aku faham kenapa dia suruh aku jaga mak. Bila dia sampai kat kedai tu, tiba-tiba ada masuk perompak. Tiga orang. Perompak tu suruh semua keluar. Tapi dia tak nak keluar. Aku tahu sebab apa dia tak nak keluar.
sebab dia nak tolong makcik tu. Ya. Makcik tu dah lah tua. Seorang kat kedai tu. Nak tahu apa jadi kat makcik tu? Makcik tu selamat. Kembar aku kena tetap kat kepala. Mati masa on the way doktor hospital. Sebab tu aku nak teruskan impian dia. Nak jadi penari pecut negara. Aku nak banggakan mak bapak aku. Aku yakin semangat kembar aku mesti ada bila aku ada dekat atas trek. Kau janganlah nangis. Cah, kau dengar sini, kau dengar sini. Kalau kita set otak betul-betul, kejar impian kita, yakin pada diri sendiri, kita boleh capai impian kita, cita-cita kita. Kau janganlah risau, kan kita ada. Oi. Tengok. Kau ingat kau ni Dr. Fazila apa tu? Hamsa. Orang tengah sedih, kau pula boleh bermotivasi kat sini. Aduh. Dah, kau jangan nasi, kau jangan risau. Eh ni, percaya cakap aku. Kalau kembar kau ada, aku buang li. Okay. Lek. Dah ada. Lek. Kepam. Dahlah. Eh, jom. Siapa nak pergi kencing? Aku boleh teman kan? Takut ke Li? Ya, agak-agak lah. Ni Li lah. Li. Li apa? Li Bruce Lee? Tak, ni. Lidah. Baik juga. Koblah! Ui. Alah. Aduh. Eh, saudara. Nak tidur balik rumah, sini bukan tempat tidur. Yo. Kau nak buat aku makan eh? Hai, Zam. Kuat bau kau ni, Zam. Sudah-sudahlah Zam mabuk, Zam. Hentilah, sampai bila kau nak jadi macam ni? Tu je yang boleh buat aku happy, Jo. Happy. Okey, Zam. Kau mesti tahu kan kenapa aku jumpa kau. Kau ada masalah, Zam. Dan aku rasa masalah aku ni kau je yang boleh settle. Nasib aku je settle masalah orang. Habis tu masalah aku macam mana? Masalah kau yang cari sendiri, Zam. Okey. Macam ni, Zam. Okey. Kau tahu kan yang aku tengah train satu tim ni? Budak pencari kau. Yes. Tapi itulah. Walaupun diorang tu berbakat besar, tapi besar kepala diorang tu lagi besar, Zam. Ush, pening kepala aku, Zam, nak handle budak-budak tu. Sebab itulah aku nak kau tolong aku, Zam. Kau jadi assistant coach aku. Kalau tim lain, aku okey kau. Tapi kalau tim ni, sorry, Ajak. Tak dapat. Kenapa dengan tim ni? Kau buat-buat tak tahu atau kau memang tak tahu? Tahu pasal apa? Ada orang dalam tim kau. Okey, yang aku tahu, dua budak Melayu, seorang India, seorang Cina. Nama Shah seorang, Enan seorang, Satish, Lee. Kenapa dengan orang? Oh, jap. Jap, wow. Wow. Maksud kau Shah tu? Aku ada kat dalam stadium, Shah. Aku ada kat dalam stadium tu, Jo. Aku tahu. Zam. Kau kena train dia juga, Zam. Kau kena train tim ni. Kau tak rasa ke yang tak ada kau dengan dia sampai bila kau nak lari, Zam? Kau jangan cakap pasal takde lah dengan aku. Kau tengok apa yang
takdir dia dengan orang macam aku. Takdir jumpa dengan kau malam ni. Nan. Semua ni. Perangai mengalahkan budak sekolah rendah. Buat malu nama tim kita je. Sekarang ni saya nak tanya awak semua, awak berminat ke tidak nak ada dalam tim kita ni? Kalau awak tak berminat, saya terpaksa cari runners lain untuk gantikan awak semua. Jawablah saya tanya ni, awak semua berminat ke tidak? Nak, cikgu. Ah, bagus. Kalau awak berminat, buang semua ego. Buang masalah peribadi. Kita datang sini nak berlatih biar jadi juara. Baik. Benda dah jadi. Tapi saya tetap akan denda awak juga. Dan awak anggaplah ni sebagai latihan awak. Dengan panaslah, coach. Awak ada masalah dengan cara saya, Lee? Dah. Sekarang, turun. Turn. Then go. Coach, nak rest coach, nak minum air coach. Go. Enan go. Turn. Time. Okay. Saya bagi awak semua rest 15 minit. Awak boleh pergi minum. Lepas tu, kita berjumpa balik kat sini. Kita buat sprint test. Hai. Ah! Ah! Sakit. Cepat sikit, Lee. Cepat sikit! Tak ada tuan, satu motor sangatlah! Kau ni kenapa cacat akal kau, eh? Kenapa? Eh, kau nak lepam lagi, eh? Kau jangan kurang ajar aku, betul? Tak ada apa, eh? Tunggu! Apa korang ni? Apa ni? Tak pernah nak serik! Penat saya bagi tahu awak semua! Ni bagi res melalak, tak bagi res pun melalak. Semangat, semangat! Weh, kau buat apa kat sini? Ini bukan tempat orang cacat lah. Kesiannya jatuh. Hey, jangan. Dah, kau lari lah. Hey, kau tak salah? Kau ni Fairuz Nizam kan? Apa kau buat sekarang? Dah tak training ke? Tak kira macam ni nak training apa. Baguslah. Mungkin ini balasan untuk kau. Dengan apa yang kau dah buat. Aku memang pernah buat silap. Dan aku tak akan dapat ubah masa silam aku. Tapi aku akan cuba ubah masa depan. Apa kau cakap? Masa depan? Hei.
orang macam kau dah tak ada masa depan. Ni. Kau tengok ni. Ni. Sini kau cakap masa depan. Dah memang tak ada masa depan. Kau jalan pun capek-capek macam ni. Kau nak cakap masa depan? Sampah. Ha. Okey. Awak semua nampak tak? Diorang yang duduk kat bawah pokok tu. Diorang tu semua juara PPD Gombak 3 tahun berturut-turut. Diorang datang sini sebab nak tengok awak semua berlatih macam mana. Saya akan aturkan perlawanan awak dengan diorang. Tapi sebelum tu, saya nak awak buktikan awak lawan pasukan juara bawah 15 tahun ni dulu. Mana yang hayun-hayun kaki tu, Coach? Kita sekejap ni. Good. Shah. Benda senang, Coach. Jangan risau. Good, Satish. Coach, tengok. Kek lapis je, Coach. Good. Lim, macam mana? Saya tak nak join lah. Kalau saya tak dapat first runner. Rabot lah. Lim ni, aduh. Eh. Awak cakap apa ni? Soal first runner, second, third, fourth semua kita dah tentukan hari tu kan? Pikul lah tanggungjawab orang dah bagi kat awak. Ayolah, ayolah, ayolah. Ini masalah sangat boleh. Hey! Dah, dah, dah. Go, go, go! Coach, salah. Ni lawan kita, Coach? Alah, budak baru. Aduh. On your mark. Get set. Go Shah, go Shah, go Shah. Yes. Go Satish! Satish, go. Apa benda kau buat ni? Cepatlah lari. Cikgu! Li. Mat! Mat! Semua salah kau. Awak salahkan apa mental tau! Biarlah! Kau gaduh lah. Kau bingung aku makan, aku kau yang boleh dapat perdana! Biarlah! Kenapa? Kau yang tentang... Aku tak faham ni, hai! Kau bingung aku makan, aku belarah! Kau jangan kau ngajar, hai! Kau yang kau ngajar, hai! Kau punya masalah! Kau punya masalah, kita kalah ke tau! Berani kau orang gelarkan diri kau orang atlet. Berani kau orang gelarkan diri kau orang atlet. Hei, kan perangai kau orang yang tak semengah ni, baik aku train lembulah. Eh, kalau bukan sebab pegawai pendidikan daerah, aku tak ingin nak adap muka kau orang, kau tahu tak? Kau fikirlah. Ha, kau ingat kau boleh berjaya dalam tukar ni? Buang masa aku. Fikirlah aku nak jadi kau orang. Aku datang sini sebab cikgu aku, kau tahu tak? Aku nak tunaikan pian aku. Bukan nak layan kena korang ni. Korang fikirlah sendiri. Budak kau pandai kat dalam tim kita. Belahlah weh. Syah, diam boleh tak? Kau diam. Hey bro, kau relax lah. Kau tak payahlah ambil keputusan time marah ni. Gua ambil hal, kau jangan masuk campur boleh tak? Tak KL memang perangai macam ni. Taman betul. Kalau siapa rasa nak compete, nak jadi champion,
jumpa kat padang. Aku bagi masa 5 minit dah sekarang. Weh. Itu Fairuz Nizam, pelari pecut nombor 1 Malaysia. Tak korang lah. Aku tak nak tahu pasal korang. Yang aku tahu aku nak jadi champion. 5 minit tu, bro. Ya, aku nak. Fairuz Nizam. Tunggu apa, weh? Weh. Ba, ni kira jauh mah. Sebab yang fun ni. Si, sekarang lai jauh leh. Coach! Kamu siapa? Nama saya Satish Tuan. Kamu memang laju. Tapi kamu tahu apa masalah kamu? Kamu lari masih membebankan tumit kamu. Kamu? Nama saya Adnan. Orang panggil Nan. Mak panggil adik. Pick up sprint kamu bagus. Tapi teknik sprint kamu masih tak berapa nak betul. Sorry, saya lambat. Kamu Lee kan? Yang nak sangat jadi first runner. Kenapa kamu nak jadi first runner? Sebab antara semua ni, aku yang paling laju. Aku percaya kalau kita start laju, kita boleh menang. Kamu paling laju ya? Mulai sekarang, aku dah tak nak dengar ada orang mengaku yang dia paling laju, dia paling hebat. Orang semua sama. Satu tim, satu hati. Kata kunci untuk jadi juara ialah teamwork. Aku bukan jurulatih baru kamu. Aku datang sini, aku nak bantu korang capai impian untuk jadi juara. Esok kita akan mulakan latihan. Jauh berbeza daripada apa yang korang pernah buat. Okey, sebelum surai, kita perlu selesaikan satu masalah. Kamu budu. Depan sini. Sekarang aku nak korang dua. Peluk. Diri masing-masing. Coach, kenapa? Either korang nak buat atau kamu keluar daripada tim ni. Luk. Dua belah tangan. Eh, diam boleh tak? Sekarang ni pandang mata satu sama lain. Pandang dalam-dalam. Dan sebut. Oh, baby. Aku cinta padamu. Aku tak dengar. Lagi sekali. Oh, baby. Aku cinta padamu. Dah, coach. Thank you.
Coach. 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 Nak buat apa kat sini? Sekarang ni aku nak korang semua lupakan latihan yang korang pernah buat. Habis tu kita nak buat training macam mana, coach? Hey. Day. Kau cakap pelan sangat, orang tak dengar. Gerak ajalah, tu, mai. Buat apa ni? Buka kasut. Apa? Buka kasut. Aku dah cakap dah. Mesti nak kasut kita berendang ni. Nak tidur, coach. Ui. Nak tidur ke nak buat triple apa yang korang buat semalam? Coach. Korang ni balapan. Bukan je berendang. Siapa yang coach sekarang ni? Kau ke aku? Kau pun sama. Jom lah. Hei, cakap hebat. Ni baru 28 lap, Lee. Ayolah, coach. Hai, Nan. Baru 40 lap. Tak apa, coach. Saya redo. Altis. Baru 36 lap. Boleh, coach. Come on, Lee. Come on. Syah. Kau stop. Oh, tak dapat, Jeb. Diam. Eh, dah lah. Kau nak balik lah. Drill yang seterusnya. Aku tahu korang semua haus. Tapi kali ini aku nak korang buktikan yang korang layak dapat minum air hari ini. Leh, coach ni tak habis-habis nak bukti je. Boleh, Lee? Ah, tak ada, coach. Gurau je. Nah, sekarang ni diri kat tengah. Membelakangi satu sama lain. Itu darah botol tu.
Dek. Jok. Aih! Tak ni aku dengar. Aih, Jok. Dia reka ni. Hei! Masa mabuk lah. Aduh, coach, benda ni buang masa lah. Tak boleh bagi kita orang minum je air ni, ha? Kalau kamu rasa benda ni buang masa, boleh balik. Tak ada benda yang sia-sia kalau korang semua pandai guna ni. Wei, korang nak air ke tak? Siapa tak nak? Okay, sini. Cepatlah! Coach, air dah habis, Coach. Tada! Coach, ada air, Coach! Coach, air tak? Itu, kat tangan tu macam banyak lagi. Terima kasih, Coach. Training apa pula? Itu je untuk hari ni. Awalnya? Jadi besok jangan lupa. Waktu yang sama. Habis sekarang ni kita nak buat apa? Bagaimana? Korang semua kan dah besar. Kek sendiri ya? Ada dia ni. Nah, kacang ke. Kita ada enak kot. Ada sati, chadeli. Senang ke. Kita letak. Coach. Semangat ke tidak? Semangat, Coach. Tak sabar ni, Coach. Aku dah tengok dah tadi. Team yang kita akan compete untuk perserang ni. Boleh tahan. Tapi aku yakin tu boleh. Korang patut bangga sebab korang dah berjaya sampai sini as a team. Kita boleh lari laju kalau kita lari seorang-seorang. Tapi untuk pergi jauh, kita kena lari bersama. Nak cakap apa, Coach? Aku tahu. Oh, baby! Aku cinta! Satish! Switch! Tukar! Shah jadi second! Satish, first!
Kenapa macam sedih je? Kecewa tu. Dia pun lambat. Alah, tak apalah. Kita dah menang. I'm so proud of you guys, you know. Tahu tak? Ni. Because... bagilah kerja kat lu. Kau start lambat tapi siapa habis? Lu menang kan? Terima kasih, Nan. Tak ada hal lah. Coach. Coach. Korang semua dah tunjukkan sekarang hati bu. Korang kawan Datuk, korang bantu dia bangkit dan terus menuju. Syabas. Okay, Coach. You, Coach. Eh, jom. Kita tengok dia orang main. Ya, yeah. Tunggu, Coach. Dia di sini lah. Tengok muka. Cakap je laju. Tapi atas track tak tahu lah. Tak apa, kita test. Jalan dulu, jumpa kat depan. Ni, adik siapa kau jumpa? Apa? Dia suka masih menang kan? Dah, Coach. Dia ni, gulak aku pula. Tingkau bagus. Jangan jadi macam kau dah. Kesian. Usah sangat. Race ni race kita orang. Korang dah buktikan yang korang paling laju atas track tadi.
Dan diorang patut rasa malu sebab diorang menang dengan cara macam ni. Dia tak patut malu, Coach. Dia tak patut menang. Kita yang patut menang. Kita patut menang. Memang kita patut menang. Kau dah malah mengamuk macam ni. Kau dah tak apa. Bukan salah kita orang. Enan, aku tak salahkan kau. Enan, aku salahkan aku. Enan! Enan! Maafkan aku. Aku tak dapat nak teruskan impian kita. Maafkan aku. Aku dah gagal nak tunaikan janji. Maafkan aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak mak dah balik. Alhamdulillah. Ya, mak. Sehat. Hai. Macam mana? Menang tak? Sikit lagi nak menang. Semifinal. Kita orang kalah sebab kaki sebelah kanan Syah krem. Lepas tu tak dapat lari. Kita semua kalah. Tak apalah Syah. Yang penting anak mak ni dah buat yang terbaik dah. Bawa peluhlah. Tipu. Dah pergi mandi. Syah nak makan apa mak masak hari ni? Apa? Rendang ayam. Boleh? Boleh. Ini ya? Dekat anak mak apa je mak boleh masak. Tunggu jap mak masak. Okay. Ya?回来了，赢还是输啊？ 我都讲了，运动没有好处的，浪费时间。嗯，哼。妈，那哎，妈，感谢。Terima kasih. Goyanglah mak seluar itu pakai dekat sana. Ni Lee lah, dia tu buat. Pakai suami dia tarik poket, koyak. Cik gaduh dengan dia. Ya ke? Ke Syah yang suka cik gaduh dengan Lee? Sama-samalah, sama-sama. Mak tahulah anak mak ni macam mana. Tak adalah. Tapi betul mak, sekarang ni disebabkan coach kita orang sekarang ni, kita orang jadi BFF, best friend forever. Tak tahulah mak, Syah happy je. Syah happy, Syah bangga sebab pelari pecut nombor satu Malaysia, Fairuz Nizam, jadi coach Syah. Uish, mak tak bangga tu anak. Mak, cuba mak bayangkan kalau Fairuz Nizam tu ayah Syah. Fuhlah mak. Tak ada, bukan apa Syah. Bukan saja Syah nak cakap kalau dia ayah Syah. Tak ada pun. Bukan rezeki kan dia nak jadi ayah Syah. Sebab sampai sekarang pun Syah tak pernah tahu pasal ayah Syah.
Gambar dia pun tak pernah ada dekat rumah ni. Mak cakap dia meninggal. Tapi kalau dia meninggal, kenapa kita tak pernah pergi kubur dia? Takkan mak tipu Syah? Itu ayah Syah kan? Ya, mak ya? Ayah mana, mak? Kan mak dah pesan. Jangan sebut pasal ayah dalam rumah ni. Kenapa? Berdosa Syah tanya. Kalau Syah anak yatim piatu, belakang tu tak ada. Syah ada bank nama dia. Kenapa Syah tak pernah jumpa dia? Kenapa mak tak nak bagi tahu Syah? Syah ada hak nak tanya kan? Kenapa Syah nak tahu sangat pasal ayah? Ha? Selama ni mak yang jaga Syah. Tak ada ayah, hidup kita okey je, tak ada problem pun. Okey. Hidup kita okey. Sebab tu kita berhutang. Sebab tu kita tinggal kat sini. Kan? Pasal ayah Syah lah hidup kita merempat macam ni. Pasal ayah Syah lah hidup kita macam ni. Sama ni mak yang jaga Syah dari kecil sampai besar. Mak tak pernah minta tolong siapa pun. Dan sekarang ni Syah nak cakap hidup kita susah. Syah nak salahkan mak ke? Ha? Mak tak kerti nak jaga Syah. Tak, Wak. Saya tak buat awak. Mak tahu. Mak bukan mak yang baik. Tak. Tak, Mak. Saya minta maaf, Mak. Saya minta maaf. Kita lupakan ayah. Jika kita dua je, Mak. Kita lupakan ayah. Saya janji lepas ni, saya tak tanya lepas saya. Ya, Mak. Saya minta maaf, Mak.爸 吃饭先 好 爸爸先吃啊 好的 Hello Yeah yeah Bye bye Apa? Anak lelaki you dapat belajar luar negara? Oh bagus bagus You mesti bangga dapat anak lelaki macam tu. Ya, ya. Anak saya tahun ini SPM. Tak tahulah lepas ini nak buat apa. Belum nampak lagi lah. Tolong jaga kedai kot. Ya, ya. Sekarang ekonomi teruk. Kena ada beasiswa baru boleh sambung belajar. Ya, betul, betul. Okey, okey, ya. Okey, bye. Pak, saya cuci sana. Hao. 얘는게 ஓலை கரண வாங்கி வச்சிருக்கீங்க இத சொல்ல கூட இல்ல ஊர் சுத்தி கடன வாங்கி வச்சிருக்கீங்க இது இது வேற காசு புற நான் என்ன சொந்த செலவு கா பண்றேன் எல்லாம் வீட்டுக்கு தானே செலவு பண்றேன் குடும்பத்துக்கு சேரிங்களா குடும்பத்துக்கு சேரிங்களா இல்ல என்ன பொம்பளை போய் பாத்துட்டு வரீங்க ஏன் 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 இப்படி குறை கண்டுபிடிக்கிறதுலயே இரு உனக்கு இப்ப என்ன வேணும் உனக்கு என்ன வேணும் டைவர்ஸ் தானே வேணும் அதுதான் நீ எதிர்பார்க்கற டைவர்ஸா டைவர்ஸ் நீ பண்ணிரீங்களா பண்ணினா பாப்போம் மா சதீஷ் என்ன மா சதீஷ் ஏன் பங்க உட்காந்துட்ட சாரி சதீஷ் அம்மாவும் அப்பாவும் சண்டை போடுறது நீ பார்க்க வேண்டியதா இருக்குது நீங்களும் அம்மா பேசிட்டு உண்மையாப்பா ரெண்டு பேரும் டிவோர்ஸ் பண்ண போறீங்களா இல்லையா அம்மாவும் அப்பாவும் இப்ப ஒன்னா இருக்கிறது காரணம் தெரியுமா உனக்கு இப்ப நாங்க ஒன்னா இருக்கிறதுக்கு காரணமே நீ தான்யா வெள மதிக்க முடியாத சொத்துயா நீ எப்படியா நாங்க விட்டுட்டு போவோம் ஆனா ஒண்ணு சதீஷ் உன்னோட சித்த சித்தல இருந்து மட்டும் பின்வாங்கிறாத அதுல நீ ஜெயிக்கணும் சதீஷ் இப்ப தோத்தா பரவாயில்ல சதீஷ் நாளைக்கு நம்ம ஜெயிக்கிறோம் ஜெயிப்போம் ஜெயிக்கணும்
முடியுமா? செய்வதானே? செய்வேன்பா. என்னைக்குமே மனசை தளர விட்டது இல்லப்பா. எனக்கு தெரியும் நீங்களும் அம்மாவும் என்னைக்குமே இருக்கீங்க, எனக்கு சப்போர்ட் பண்றது கேக்கீங்க அப்படின்னு தெரியும். உங்களுக்கு பெருமை சேர்க்கறதுக்கு தான் நான் ஓடுறேன். ஆனா ஒவ்வொரு வாட்டியும் நீங்க சண்டை போடுற மனசு ரொம்ப கஷ்டமா இருக்குப்பா. எங்க நீங்க பிரிஞ்சிருவீங்களோ பயமா இருக்குப்பா. இல்லையா, உனக்கு உங்க அம்மாவை பத்தி தெரியாதா? அவ கிராஸ் கப்பல பிடிச்சவ. அசல் அவங்க அப்பநாட்டம். அந்த குடும்பத்துல போய் நான் பொண்ணு எடுத்தேன் பாரு, என்ன சொல்லணும்? நான் ஒரு ஐடியா சொல்றேன், கேக்குறீங்களா? நான் சொல்லு. அம்மா கிட்ட அதுக்கப்புறம் சாஃப்டா பேசுங்கப்பா. வர்ற நீ எனக்கு அட்வைஸ் பண்ற அளவுக்கு ஆயிருச்சு. சரி சரி, கொடுமைய வாரியா. உங்க அஞ்சு மெம்பர் ஆக்கு. ஓ, உங்க அஞ்சு மெம்பர் ஆக்கு. Kau ni Tim Farus yang kalah hari tu kan? Tak kalah, cuma nasib tak berapa baik. Kau ni ada bakat semua jadi. Macam mana kalau aku tawar kau join tim kita orang? Tak berminat. Tim kami semua dapat beasiswa tau. Tak apa, saya dah ada tim. Tim yang kalah tu jangan buat lawak lah. Datang nak kutip hutang. Tak payah bagi tahu, aku dah tahu. Sekarang ni aku dengan mak aku tak ada duit. Ada duit nanti aku bagi ya. Eh, kau nak tunjuk something ke? Tolonglah. Sebab saya dah bagi tahu. Bagi saya seminggu lagi. Saya ada duit, saya janji saya bayar. Nak tolonglah ni, tapi dah seminggu, dua minggu, tiga minggu, empat minggu, dah sebulan dah. Bilanya nak bayar? Betul. Sekarang saya tak ada duit lagi. Saya janji saya kumpul duit, saya bayar. Okey, tak apa macam ni. Mungkin kau boleh bayar aku dengan cara lain? Cara yang tak payah pakai duit. Kurang ajar ke? Hei! Hei! Belah kau! Okey. Tenang. Satu minggu lagi. Belah kau! Kau tak percaya kan? Ha, dia ni jahat sikit. Tapi tolonglah, kau kena percaya. Sebab mula-mula aku pun tak percaya cakap dia. Tapi benda dia jadi macam ni kan? Betul tak? Aku sendiri yang dengar benda tu. Kelayakan pasukan Gombak ditarik balik sebab dia orang gagal urine test. Memanglah tim tu pakai steroid doh. Ya ke?
Kalau kelayakan mereka ditarik balik, maknanya kita ada chance masuk final. Ya, memang. Aku sendiri dah telefon pegawai tu. Dia cakap kita berempat, kena pergi camp. Maksudnya, kita dapatlah ke final, betul tak? Xiao Li, ni zai gan sui jiang hua? Apa lah semua? Aku tahu kamu semua memang tengah excited untuk pergi final. Tapi aku nak ingatkan, tanggungjawab kita sekarang lebih besar. Kita kena buktikan yang kita betul-betul layak untuk berlumba di final. Kita akan jadi tumpuan ramai. Korang semua dah bersedia ke untuk berhadapan dengan orang yang lebih hebat di final nanti? Sebab tu kita perlu coach macam you. Coach cakap je nak train apa. Kita boleh buat. Ayat. Bagus. Kita akan mulakan training hari ini dengan weight kiri, sprint, up and down. Mari. Aku rasa kalau aku tanya kau, Li, weight carry up and down tu apa, kau sendiri pun tak tahu. Minta tu ni. Aku mana tahu. Kita nak menang, kan? Alah. Kau tahu kan mulut dia? Raja, kita nak jadi champion ke tak? Jom. Termenungku sendiri.
Kalau tak jadi pelari, boleh jadi penyanyi, Coach? Boleh. Nanti dah berhenti lari, nyanyilah. Coach, nak dengar cerita? Apa dia? Ada satu kumpulan ni. Ada empat orang. Ada seorang ni nama dia Enan. Dia yang paling semangat sekali. Sebab dia berlari untuk capaikan impian arwah kembar. Sebab tu dia paling semangat. Yang si Satish tu, biasalah. Positif je sampai sekarang. Saya dengan Lee. Mula je daripada... Oh, bebe. Aku cinta padamu. Sampai sekarang saya dengan dia. Best friend. Saya pula, Coach. Itu semua lumrah dunia. Kamu semua ni ibarat air dalam sungai yang berbeza dan bersatu di lautan untuk jadi sempurna. Oh, deep. Ni caption Instagram. Tak ada. Gurau lama. Bermadah puisi buat kot sini. Boleh tahan? Boleh tahan. Hebat. Ah, Coach. Kalau jadi olahragawan Malaysia, kami ke mana? Sebab dulu pun Coach juara pelari pecut Malaysia kan? Juara. Ada apa pada gelaran, Syah? Tengok kaki aku ni. Dulu satu negara puja. Tapi sekarang, tak ada seorang pun yang kenal. Eh, Coach. Jangan cakap macam tu ni. Syah. Syah kenal, Coach. Cuba Coach bayangkan. Siapa tak bangga, Coach, kalau dapat ayah macam Coach, suami macam Coach, kawan macam Coach. Kalaulah saya ni jadi anak Coach, kalau saya akan bagi tahu kawan-kawan saya, eh, korang, bapa aku ni champion pelari pecut nombor satu dekat dalam Malaysia. Tapi tu kalau saya anak Coach lah. Sebab sekarang ni Coach dah jadi Coach saya pun, saya dah lebih bersyukur dah, Coach. Saya dah bangga dah. Cuma bayangkan kalau Coach bapak saya. Fuh lah, Mak. Bangga, Coach. Coach. Apa saya cakap tadi salah ke? Kau ingat pesan aku ni, Syah. Kat negara ni, orang berbakat tak boleh nak ke mana. Sekejap masa kau lakar nama, sekejap tu juga, orang akan lupakan kau. Sabarlah. Kau memang belum sampai lagi kan? Makanlah sama-sama, bro. Tunggulah, weh. Tunggu Coach boleh tak? Mak aku cakap tak elok lambat-lambat, tak berkat. Kau tu kau doang. Mak aku cakap makan yang gaduh. Gila. Sampai dah semua. Coach. Sedap punya. Coach. Tak adalah, Coach. Saya nak check takut ada racun. Harap-harap ada racun lah. Mati kau. Coach, ni. Dah lalang, nampak? Marah. Kau makan dulu. Cuba baca doa. Ni tak sampai ni. Okay, dah sampai, Coach. Lalang dawakan tu je doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikan fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Amin. Itu. Coach. Hello. Ha? Ambil lah. Apa dia bagi? Coach, kau ni. Ya, sikit. Okay, makan.
Amir? Mana ada udang? Tadi tangkap. Kat mana? Kenyang. Cukup lah. Coach, sikit tanah sekejap. Sikul ke? Negul ke? Takut ni? Kau yang takut. Cukup lah, Inan. Cukup lah. Cukup, Coach. Ya. Kenyang, Coach. Dek, gila, Dek. Coach, tak payahlah. Kita boleh share, Coach. Coach, ada, Coach. Danian nak belanja. Tak payahlah, Coach. Dek. Gila, Dek. Tak payahlah, Coach. Coach. Ni mak saya kan? Ya, Syah. Ha? Dia pilih saya kan? Coach! Ya, Syah. Ya, Syah! Ya, Syah! Ya, Syah! Itu saya! Kau siapa? Kau jangan cakap kau bapa aku! Kenapa sekarang mahu kau nak bagi tahu? Masalahnya kalau aku tak jumpa kau punya dompet tu, kau takkan bagi tahu aku betul tak? Kau tinggal kita orang. Kau tinggal aku, apa? Aku tak pernah tinggalkan kau. Mana kau pergi? Apa kau buat? Aku ada. Dari jauh aku tengok kau. Tengok je, Babu! Ha? Aku dengan Pak Ana susah hutang orang, kata. Syah. Saya tak tahan. Syah. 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 Eh, Syah. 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 Coach! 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 Coach. Hey, bang. Coach. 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 Rawat dia sebagai pesakit luar. So sekarang Satish dan Inan tengah teman dia balik rumah. Oh ya, tadi dia ada tanya tentang kau. Tanya aku sebab apa? Tak nak pun jumpa dia lah. Tak tahu nak cakap apa dengan dia. Kenapa kau lari, Syah? Kau dah dapat jumpa ayah kau kan? Aku tak faham, Lee. Aku takkan faham. Aku memang tak faham. Tapi kau patut terima semua ni tau. Kenapa kau ditemukan ayah kau dalam keadaan macam ni? Yang aku tak boleh terimanya, kenapa aku tak nampak nama dia dekat dalam nama aku? Syahrul bin Fairuz Nizam. Aku tak tahu nak buat apa kali. Kau tahu tak apa kau patut buat? Kau patut bawa mak kau pergi jumpa ayah kau. Buat apa, Lee? Kau ni karutlah. Satukan mereka baliklah. Lepas tu jadilah family lagi. Kau nak fikir tak? Kau nak fikir tak kenapa dia tinggal aku dengan mak aku? Semua ni mesti ada sebab tau. Kenapa korang boleh jumpa lagi? Kenapa dia masih simpan gambar kau dengan mak kau? Ha? Kenapa dia kejar kau sampai kena langgar kereta? Semua ni mesti ada sebab. Syah, kau balik rumah. Fikir semua ni, okey? Jom kita balik rumah. Jom.
Syah, tunggu Syah. Siapa? Syah. Syah. Coach. Coach. Saya nak minta maaf sebab saya coach jadi macam ni. Boleh kau panggil aku ayah? Pun halo. Ya. Syah ada surprise. Apa ni? Mak. Maafkan Abang. Abang rasa kesal sangat tinggalkan Abang dengan Syah. Tak ada sehari pun dalam hidup Abang hidup tanpa rasa kesal dengan keputusan Abang. Abang kesal sangat. Tapi Abang faham kerana Wawa tak boleh nak maafkan Abang. Abang tinggalkan kami macam tu je. Ada sebab kenapa Abang buat macam tu. Abang tak nak hidup awak dengan Syah merana. Abang tak nak dia tersiksa dengan apa yang Abang pernah buat sebelum ini. Dihina, diceboh ke masyarakat. Tak nak tu semua. Mak, terima ayah. Terima ayah untuk Syah. Syah teringin ada ayah. Maafkan Abang. Abang janji kita akan hidup sebagai satu keluarga semula. Wang dan Syah. Semenjak Abang pergi, tak pernah sehari dalam hidup saya saya tak rindu ke Abang. Tiap-tiap hari saya tunggu Abang balik. Saya ingat Abang nak balik. Saya rindu Abang sangat-sangat. Kalau macam tu, yang bergantungan Syah. Ayah pula kena pimpin keluarga Syah. Sekali lagi. Buat betul-betul. Sampai ke final.
Okey. Lee dengan Satish rasa dekat luar tu. Syah di luar ajak. Satish? Lee? Lao爸,明天来支持我. See you, 小李. Satish? Ini apa yang kamu lakukan? Tidak, ini final. Dothro onnu konja bayama irukada Satish kavala pada Satish degree ma iru jechalum seri dothalum seri nee engalukku pilla da Satish thanks ma seri seri romba late aavudhu vaanga padukka polam naalik jeikkanumla seri pa Perasan tak? Kenapa? Coach punya training semua tak profesional. Haa lah. Aku pun tak faham lah. Pelik kan? Itulah. Cikgu dulu pun tak ajar macam ni kan? Ayuh. Donut bab kata bapak tu. Sini lah. Kau rasa eh? Kalau coach tak ajar kita benda-benda tu, rasa kita akan rapat macam ni lah sekarang. Betul. Mesti tak kan? Dia ajar kita berlumba dengan hati. Betul. Bukan dengan otak. Itu yang membuatkan kita pergi lebih jauh. Betul tak? Betul. Betul. Oh baby, aku cinta baru. Sebelum apa-apa, kita orang berempat nak minta maaf dekat coach. Kita orang tak dengar cakap coach. Tapi apa pun sekarang kita faham kenapa coach paksa kita orang. Untuk kebaikan kita orang. Terima kasih coach. Minta maaf coach. Minta maaf coach. Saya pun nak minta maaf dekat awak semua. Sebab saya dah salah anggap dengan awak sebelum ini. Dan saya sebenarnya tak kisahkan sangat soal kalah dan menang pasukan awak ni. Apa yang saya cuba terapkan ialah semangat yang sepatutnya ada dalam diri awak. Semangat berpasukan. Dan awak semua dah buktikan yang semangat tu ada dalam diri awak. Hari ini adalah hari penentu awak
yang awak sendiri tentukan hala tuju awak dalam sukan balapan. Sama ada perjuangan awak berakhir kat sini ataupun hari ini adalah hari permulaan untuk awak semua terus berjaya. Ini permulaan, coach. Ya, coach. So, saya nak awak buat main bersungguh-sungguh. Ya, coach. Pecut laju-laju. Ya, coach. Dan biar menilai semua pengalaman. Ya, coach. Demi usaha kita. Demi keluarga kita. Demi impian kita. Demi persahabatan kita. Okey, Bobo. Aku cinta padamu. Let's go. Yeah. Indah mentari gagah dan menyinar.